SME Corporation Malaysia, SME Corp telah meluluskan sebanyak 13.98 juta ringgit geran membabitkan 347 permohonan daripada usahawan di bawah program peningkatan perusahaan Bumi Putra BIP di Melaka bagi tempoh 2013 hingga Jun 2018. Pengarah SME Corp Melaka Nur Hidayati Muhammad Nur berkata jumlah kelulusan permohonan itu lebih 90% daripada 383 permohonan yang diterima daripada usahawan perusahaan kecil dan sederhana PKS dalam tempoh tersebut. Beliau berkata Melaka adalah negeri yang mendapat kelulusan permohonan BIP tertinggi berbanding negeri lain dalam tempoh berkenaan. Untuk kali ini katanya SME Corp Cawangan Melaka menyerahkan geran perniagaan kepada 18 syarikat usahawan tempatan berjumlah keseluruhan 1.5 juta ringgit. Nur Hidayati berkata BIP merupakan satu pakej bersepadu meliputi 9 komponen bantuan kewangan bagi mewujudkan dan membangunkan perusahaan kecil dan sederhana PKS Bumi Putra yang berdaya saing, berdaya tahan serta dinamik.